Terima kasih Ustaz. Menarik ya, kita mendengar penjelasan yang panjang. Dan sebenarnya saya terpaksa bagi notis ya, kerana round kedua ni 10 minit. Tapi tak apalah, sebab ada bahagian yang perlu beliau jelaskan ya. Kita terima insyaAllah. Baik, kita beralih kepada Profesor. Ya, berhubung dengan 6 orang Perdana Menteri kita, termasuk Perdana Menteri hari ini telah membuat kenyataan daripada dulu Perdana Menteri pertama hinggalah hari ini, mengatakan bahawa Malaysia adalah sebuah negara sekular, bukan negara Islam. Ya, kecuali zaman Tun Mahathir mengatakan Malaysia adalah sebuah negara Islam, tapi telah dibatalkan dan kemudian ditukarkan balik kepada negara sekular. Dan Majlis Peguam pun kata punya begitulah. Dan kata-kata kita dengar bahawa Malaysia adalah sebuah negara sekular, bukan negara Islam. Jadi persoalan yang bersabit dengan hudud ini, apakah hukum hudud hanya untuk negara Islam yang sebetul-betulnya Islam lah? Dan bolehkah ia berdiri sendiri dalam sebuah negara yang sekular seperti Malaysia? Kalau boleh, mengapa? Kalau tak boleh pula, mengapa? Jadi tadi Profesor ada sebut undi di parlimen yang diperlukan adalah 148. Ya, undi ataupun 2/3 majoriti untuk mengubah suai ya, beberapa bahagian dalam perlembagaan. Jadi proses ni mestilah melalui pilihan raya untuk memilih pemimpin. Jadi dalam keadaan yang kita dengar pada hari ini, senarai pendaftaran pendaftar pemilih pun tak berapa bersih. So umpamanya jadi akhirnya menang orang yang sama jugalah agaknya lah kan, agaknya lah. Tetapi ini persoalan undang-undang kan, persoalan. Adakah proses lain selain daripada proses pilihan raya itu, misalnya proses referendum? Ya, kita pernah mendengar ya dalam buku sejarah bagaimana Malaysia nak ditubuhkan tu. Jadi ada proses referendum di mana pemerintah British pada masa itu telah menghantar wakil-wakil daripada tanah Melayu dan juga kerajaan British untuk pergi ke Sabah, Sarawak, menemu bual, meminta tanda tangan dan mendapatkan pandangan-pandangan suara, catatan dan juga tanda tangan yang bukan 100, bukan 20, bukan 30 tapi juta, ya, ratusan ribu, untuk menyatakan supaya ada perubahan. Jadi adakah proses referendum ni satu undang atau satu proses yang halal ya, dari undang-undang yang dibolehkan selain daripada pilihan raya untuk mengubah sesuatu ya dalam negara kita? Silakan Prof. Panjang apa soalan pengerusi tadi. Gini je lah, saya nak jawab gini je lah. Perlembagaan dengan hudud saja, senang, tak payah panjang tu. Ya. Sebenarnya gini, kalau kita nak ikut cakap orang yang keliru dia kan, susah lah. Sebab tu saya dah penat cakap benda macam ni kan. Saya kata macam ni je lah. Kalau awak kata dunia ni leper, katalah itu suka awak lah. Jangan pergi pukul orang sudah, bukan? Sebab dia kata bumi ni kan leper, bukan? Sedangkan bumi ni bulat, bukan? Jadi kalau ada orang yang tak mau dengar cakap ya, yang nak berdegil juga dengan apa yang dia rasa dia percaya, itu letak dia lah. Cuma jangan dia kacau orang ha, ya. Saya dah cakap tadi, perkara tiga jelas mengatakan bahawa Islam adalah agama bagi persekutuan. Macam saya kata, Islam adalah agama saya. Maksudnya apa? Kalau ikut Islam, maknanya saya berakidahkan Islam, mesti beramalkan Islam dan segala-galanya mengikut yang diperintahkan oleh Islam. Jadi kalau di Malaysia ni, perlembagaan itu dah kata cukup jelas, tak payah masuk, tak payah jadi lawyer, tak payah eh? Ramai lawyer buruk susah juga eh? Baca perkara tiga tersebut, Islam adalah agama bagi persekutuan. Kalau yang putihnya, Islam is the religion of the federation. Apa lagi nak tafsirnya? Jadi bukan sekular. Maknanya tak payah pindah perlembagaan lah, bukan? Tak payah pindah perlembagaan kalau nak berhudud. Ha, okey? Mungkin tuan-tuan tanya, habis yang sibuk, yang kecoh ni macam mana? Masalahnya orang yang menentang ni pun adalah saya dimaklumkan kemarin. Dia dah baca ke belum? Dia belum baca enactment hudud itu pun. Ya, tapi kalau dibaca pun dia tak faham. Orang Islam pun tak faham, apatah lagi bayi. Kan? Hudud ni kena masuk fakulti syariah ataupun fakulti undang-undang. Duduk, dengar betul guru tu. Kalau setakat baca enactment lagi tak faham. Ya, itu Zainal Anwar je merepek macam tu kan. Ha. Ada baca kan komen dia. Ha, baik. Jadi tak ada halangan di sisi perlembagaan, tak ada. Jadi tak payah 2/3. Tak perlu. Jadi tadi saya buat ada orang yang menentang kata tak boleh tu kan. Di mana? Oh, dia kata bidang kuasa jenayah ni adalah milik persekutuan.
Memanglah kalau tengok senarai jadual ke-9 itu di bawah senarai persekutuan ada civil and criminal jurisdiction, persekutuan. Tetapi soalnya di Malaysia ini bukan satu je criminal jurisdiction. Di Malaysia ini ada dua konsep jenayah. Satu jenayah civil yang kebanyakannya dimasuk ataupun dikandung oleh penal code ataupun kanun seksaan ataupun prosedur dibuat oleh kanun acara jenayah ataupun criminal procedure code. Satu lagi jenayah syariah. Jadi dua. Jadi saya melihat bahawa hudud ini termasuk di dalam jenayah syariah. Jadi dia bukan bidang kuasa federal. Ya, bukan bidang kuasa federal. Maknanya negeri boleh buat. Saya nak sebut dah di sini, semalam saya jumpa dengan yang berhormat Zulkifli Mamat, Adun Pulau Condong. Dia kata, dia kata tak apalah nak kata Malaysia ni negara saya, kalau kata okeylah, dia kata. Asalkan hudud boleh buat, dia kata. Jadi takkan Malaysia nak kata Malaysia negara sekular ke, negara sakai ke, negara Islam, katalah. Itu tak penting. Yang penting tengok peruntukan itu boleh buat atau tidak. Saya dah sebutkan tadi, saya bagi contoh untuk banyak sekali peruntukan yang boleh dipakai ataupun mesra Islam. Jadi berbalik pada hudud ni, saya dah tunjukkan, saya dah katakan bahawa dia adalah merupakan sebahagian daripada perkara Islam, dan Islam ini diletakkan di bawah tangan negeri. Satu lagi yang saya boleh katakan sebagai hujah untuk mengatakan bahawa hudud ini di tangan negeri ialah di bawah jadual ke-9 senarai negeri itu disebut situ hukum syarak. Hukum syarak di bawah negeri. Di situ juga disebut penentuan hukum syarak juga di bawah tangan negeri. Hukum syarak ni apa? Perlembagaan tak sebut. Kalau perlembagaan tak sebut, kaedah tafsir perlembagaan ialah rujuk kepada hukum syarak itu dalam kitab. Itu maksudnya. Sebab saya katakan tadi, kalau perkara ketiga mengatakan bahawa Islam adalah agama bagi persekutuan, jadi maksud agama Islam itu dan kesannya kena rujuk kitab lah. Perlembagaan tak kata apa-apa. Ya? Jadi itu cara memasukkan Islam dalam perlembagaan itu. Jadi berbalik kepada pelaksanaan tadi, kalau hukum syarak itu sudah diletakkan di bawah negeri, negeri ada kuasa lah. Di Malaysia nampaknya ada satu negeri yang dah bersiap, dah sedia lah. Enactment tu lulus tahun 1993. Tetapi kita nak sebut soal pelaksanaan. Kita sudah kanunkan benda itu, ya. Masalah sekarang pelaksanaan. Pelaksanaan ada masalah sedikit oleh kerana bidang kuasa Mahkamah Syariah kecil, yakni dihadkan oleh Akta Mahkamah Syariah tahun 65 yang dibuat oleh Parlimen. Saya pun tak faham. Perlembagaan kata Islam bidang kuasa negeri, tetapi yang Parlimen menyibuk buat ni undang-undang ni kenapa? Jadi ini satu masalah. Jadi mungkin tuan-tuan kena undi parti yang lain ataupun pergi ke mahkamah. Baik, satu. Yang kedua, yang satu masalah lain yang mungkin timbul ialah bahawa pelaksanaan hukum ini memerlukan agensi-agensi tertentu. Kena ada polis untuk menyiasat. Kena ada lokap, ya. Sebab tangkap tak ada potong tangan kan? Tangkap kan mungkin tahan dulu. Kena ada pegawai penyiasat. Kebanyakannya adalah merupakan pegawai-pegawai federal. Ataupun melibatkan soal apa nama ni, bukti-bukti yang bersifat DNA kah, benda kan? Mana tahu kan? Jabatan Kimia pun di bawah federal. Jadi walaupun kuasa tu saya rasa di bawah negeri, tetapi untuk melaksanakan memerlukan kerjasama pusat. Tetapi saya tidak bermaksud bahawa negeri kena mengemis, tidak. Menjadi tugas polis untuk melaksanakan tugas di bawah akta polis. Sebab polis ini kerjanya ialah melaksanakan undang-undang. Banyak polis-polis yang tak betul mengatakan bahawa saya agensi pusat. Itu tak betul. Kalau tuan-tuan tengok akta polis tahun 67, di situ disebut ya bahawa tugas polis ialah melaksanakan undang-undang baik federal maupun negeri. Jadi kalau katakan Kelantan ada undang-undang, polis bertanggungjawab melaksanakan undang itu. Jangan buat degil, ya. Masalahnya sekarang ni polis buat kerja lain. Dia dah yang naik. Tadi disebut di parlimen. Di parlimen 2-3 hari yang lepas, bahawa operasi 9 Julai menelan belanja sebanyak 9 juta. Dia bukan tangkap penculik. Demi kacau orang yang di Kuala Lumpur tu. 9 juta. Bayangkan 9 juta dihabiskan untuk sirah bayi pada orang yang saja nak duduk di Kuala Lumpur tu. Bukan?
Jadi ini masalah kita, masalah jenayah. Jadi selain daripada masalah orang tak takut jenayah kerana pengurusan yang tak betul sebegini. Ha. Jadi ini masalah lagi ya. Jadi kata lain, saya tengok tidak ada masalah dari segi daripada segi kita nak memilih ataupun kita nak menambah baik sistem apa nama undangan perundangan kita. Yang penting ialah kita mesti terbuka, kita mesti bersedia untuk mendengar idea yang baru dan bersedia mencuba. Cubalah. Ya. Saya tak nak kata orang tak nak terima undur kapit dan kata macam itulah. Cuba tengok. Sebab itu saya rasa pendekatan Malaysia ini mungkin lebih baik begitu. Ya. Kita benar kan? Kita bantu negeri yang nak buat. Yang lain tengok dulu. Ha? Kalau ikut, tengok. Jadi kita jangan main kapit-kapit, tak usah. Kita ada sistem yang lebih persuasif ya. Kita buat, kita berhujah, kita tunjukkan. Jangan melabel-label ni tak mau ya. Jadi saya rasa prasarannya sudah ada. Jadi yang penting sekarang ialah supaya jalan ni dibersihkan. Jangan sekat, jangan apa ni, jangan ugut ya. Jadi saya fikir itu penting untuk memastikan bahawa pilihan rakyat ini dihormati ya. Jadi saya rasa saya cukup jelas dan setahu saya setakat ini kalau ada tuntuan yang ada pandangan lain saya kemukakan. Tapi yang saya kaji setakat yang saya tahu perlembagaan tidak ada masalah. Perlembagaan tak perlu ditukar. 2/3 tak perlu dan saya rasa saya dah sebut banyak kali. Saya rasa tidak perlu perlembagaan ini dipindah untuk melaksanakan undut. Mekanisme yang ada itu sudah ada. Yang penting kena ada kerjasama. Yang penting ada kefahaman. Jangan dengki, jangan sabotaj. Terima kasih.